الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اياه نعبد واياه نستعين واشهد ان محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الشريف من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة أو كما قال بابا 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 الله سبحانه وتعالى الحمد لله شكر kita حضر Allah سبحانه وتعالى karena dengan izin dan limpah kurnianya pada Malam ini Allah Taala masih memberikan nikmat kelapangan masa dan waktu kepada saya dan tuan-tuan. Untuk sama-sama kita hadir dan berada di dalam majlis ilmu ini mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla agar pertemuan serta perkumpulan kita pada malam ini dilimpahi rahmat dan keberkatan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah malam ni kita akan mula pengajian kitab kita 40 Hadis Penawar Hati. Susunan daripada Al-Syeikh Al-Alamah Al Syeikh Fahmi Zamzam -Zam rahimahullah wa hafizahullah taala. Seorang ulama yang hebat daripada bumi Indonesia yang masih ada sampai sekarang iaitu Al-Syeikh Fahmi Zamzam -Zam, hafizahullah. Dia menyusun kitab yang kita baca ni kitab 40 Hadis Penawar bagi hati. Cumanya malam ni tempahan kitab tu saya tak boleh buat main penuh Saya hanya buat main sebahagian saja sebab order tak sampai lagi Jadi saya bawa ada yang berapa berapa belah yang baru kan Semua tadi berpuluh-puluh yang order saya bawa berapa belah yang baru InsyaAllah hal lebih tu saya buat main pada bulan lima Bulan empat kuliah kita tangguh saat cuti zat, Sebab saya nak pergi ke Mesir Satu sampai enam hari bulan saya duduk ada di Mesir Tujuh hari bulan baru sampai di Malaysia jadi bulan depan tak ada cuti lah. Ngaji puan sampai tak cuti langsung ni. Nah, cuti isyak bulan depan. Sambung balik pada bulan lima. Lepas tu kitab tu saya buat bulan lima. Tu pun kalau maklum dengan Pak Long hidup. Ha, saya hidup lagi. Maklum dengan Pak Long ni tak tahu kot mana ni kan. Ha, kalau hidup, jumpa pula kitab tu pada bulan depan. Syak pada bulan lima. Pada malam ni saya nak baca satu daripada Abul Qasim al-Hakim, dia ditanya satu ketika Abul Qasim al-Hakim ni ditanya oleh seseorang di, kepada dia dia ditanya apa soalan dia? Apakah dosa yang dapat mencabut iman seseorang? Abul Qasim al-Hakim ditanya begitu, dosa apa kalau seseorang tu buat? Allah Taala sampai tahap boleh mencabut iman daripada dia. Apakah ada dosa yang dapat mencabut iman seseorang? Tanya seorang pemuda kepada Abdul Qasim Al-Hakim. Lalu Abdul Qasim Al-Hakim jawab naam, ada dia kata betul, ada. Ditanya kepada dia, adakah dosa yang dapat mencabut iman seseorang? Abdul Qasim Al-Hakim ditanya. Lalu dia jawab, "Na'am, ada." Dia kata, "Ya, ada." Salasatu asya'a tanzi'ul im tanzi'ul imana min al-ibadi. Awwaluhu awwaluha tarku syirki alal -islam. Wasani, 'ala al-Islam. wasani tarku al-khawfi 'ala dhahab al-iman. والثالث الظلم على ahli Islam. bila ditanya kepada Abdul Qasim Al-Hakim apakah ada dosa yang dapat mencabut iman seseorang dia kata ya ada salah satu asya tanzi'ul iman min al-ibad ada tiga macam dosa yang dapat mencabut iman seseorang hamba Allah ada tiga al imana minal ibad Tiga ni dia dapat mencabut iman daripada seseorang hamba Kata abul Qasim Al-Hakim Abdul Qasim Al-Hakim Tak ada dalam kitab ni tak ada Saya bawa dalam kitab lain dulu ha, Kitab ni tunggu Zat jangan duduk baca lagi Amui ha, tuan-tuan dapat dapat kitab kerana nak tengok ya Ni mukadimah dulu sebelum baca kitab Nak? Dia duduk selok sampai putih kitab dah. Baru dapat tadi ya dia kata tak ada pun ustaz baca tak mana putih kitab tu Dahlah kitab tu halui kan. Dia pergi sampai putih. Tunggu saat tadi kita baca. Mereka tuan-tuan ni tak sabar-sabar. Hal selama ni tak ada kitab, tak ada apa pun. Dapat-dapat kitab ni kerana selak sungguh. Sabar tak? Kita nak tengok lah mukadimah. Mukadimah kita ni. Saya ulang balik. Abu Qasim Al-Hakim. Ditanya oleh seorang. Apakah ada dosa yang mana dosa tu dia dapat mencabut iman seseorang hamba ni dia kata naam ya ada dia kata salah satu ada tiga jenis dosa ni tanzi'ul iman minal ibad dapat mencabut iman daripada seseorang hamba Allah ni malam ni dia nak baca. kita nak dengar saya nak baca ni maklum, long kalau kita duk buat perangai tiga ni malam ni mau bertobat walauha yang pertama dia kata apa dia pertama terqushq terqushkur alal islam yang pertama orang yang tidak mensyukuri nikmat islam yang Allah taala bagi dekat dia ni yang pertama orang yang tak bersyukur dengan nikmat islam Lagu mana ustaz orang yang tak bersyukur dengan nikmat Islam? Yang pertama dia dengan Islam ni buat halal balai, halal balai. Apa yang Islam nak dia buat dia tak tahu. Apa yang Islam nak dia buat dia tak ambil peduli. Apa yang Islam nak dia buat dia tak nak belajar. Sebab tu kita di antara tanda seseorang ni mensyukuri nikmat Islam dengan jalan apa dia? Dia datang belajar agama ni biar dia faham bagi elok. Kita ni Pak Long nak abang Mai lah mengaji saya nak abang ni. Mai mengaji. Kita hadut mai mengaji ni jaga. Jangan sampai nikmat lagu ni Allah Taala cabut. Nikmat lagu ni tak apa ramai orang hak yang dia nak bersyukur dengan nikmat ni. Dia ada nampak nikmat ni sihat. Dia ada nampak nikmat ni kereta besar. Dia ada nampak nikmat ni rumah besar. Dia ada nampak nikmat ni bini lawa. Dia ada nampak nikmat ni dapat suami handsome. Ah tu je dia nampak nikmat duit kepuk-kepuk. Anak ramai. Dalam taman medan ni tolak anak orang anak dia belakang. Dia tak nampak nikmat iman dan Islam ni yang Allah Taala bagi ni. Orang yang tak bersyukur dengan nikmat Islam yang Allah Taala bagi, Allah akan cabut iman daripada diri dia. Tanda dan cara nak menterjemahkan nikmat syukur apa syukur atas nikmat Islam ni lagu mana? Kena belajar. Kita ni main mengaji ni satu bab saya nak pesan tuan-tuan dah, eh? main mengaji ni satu bab. Tuan-tuan ni bab mengaji saya puji dah tuan-tuan. Rajin sungguh, Petelena tengah saya mengajar ni, punya rajin mengaji ni. Kan? Gelak apa maklum sungguh. Mengaji Petelena. Cumanya kita ni bila mai, ustaz kata apa? Kena dengar, jangan duk ketegak, jangan gedak kata. Orang sini ni panggil pakai tegak ni degil, bebal orang kata. Dia mai dia mengaji, dia duduk dengan ustaz ni dia rasa apa yang ustaz tu cakap dia setuju, dia suka. Mai benda yang ustaz tu cakap yang dia tak setuju dia bangkang dia tak main dah mengaji. Satu. Yang kedua, kita ni mai mengaji ni maklum guru ataupun ustaz yang mengajar ni dia macam-macam. Ada hak jenis mai duk gosot, jenis lembut. Gosot mai bulan ni gosot, mai bulan depan gosot. Hak tu dia ni, ni lemak tu. Ada ustaz mai dia tu tampak. Ha, hak tu yang hari Ahad minggu pertama. Ustaz ni berbagai Kita ni Bila ustaz tegur Bila guru tegur Benda yang tak betul kita buat Berubah lah Jangan duk ketegak Jangan duk bebas sangat Ada orang Dia buat tak betul Orang tegur Dia tak mahu dengar Pelik betul -tul. Macam saya ada satu orang kedah Ni cerita Dah buat tak betul Tak mahu nak berubah Seorang orang kedah Dengar kata orang kolam nerang Ustaz ni tak ada contoh lain tak kena nerang baling dua tu lah. Ya. Nak buat macam mana saya minat nama tu kan? Kena nerang. <tuk tangan> Pak Long ni cuti raya Cina baru ni anak dia pergi kutip. Dia pergi kutip dah dah. ambil dia pada kena nerang buat main KL. Habis cuti raya Cina anak dia nak hantar dia balik. Tiba-tiba dia dengar cerita-cerita cerita apa ni. Jalan jem cerita banyak. Anak dia kata abah. Saya tak boleh hantar abah balik ni kalau hantar nak main pula tak dah ni saya nak kerja lusa ni ba. Tu aku nak balik jana itu pandai nak pi ambil. Abah boleh ah balik naik bas. Ha bas tak apa. Pi pi tengok tiket bas kat duta habis. Cuti. Tengok kereta pi laju bukan slow dua-dua penuh. Lah kalian nak dia cek-cek yang tak pernah tiket kapal terbang. Orang tua ni, semua so, hidup kapal terbang tak nak naik dan dia paling takut kapal terbang. Tambah orang nak pergi gempak pula hari tu ni kapal terbang hilang tak jumpa ambela. Ingat lagi tak kapal terbang hilang tak jumpa ambela ni? Sampai Tok Bomo teropong menteri Pasola tu mentobat dah. Sampai Tok Bomo teropong menteri Pasola ada cari kapal terbang tu. Sampai tobat dah Tok Bomo tu pun. Kapal terbang tak jumpa. Ambillah, Tiba-tiba dia duk, anak dia pergi abang abah. Adalah kalau abah nak balik tiket ke Batabang. Dia kata jangan duk buat pasal saya aku takut oh ke abah ni hilang wah. Anak dia kata tak hilang abah. Hak nun pergi Beijing abah nak pergi Kepala Batas Lost tak apa eh. Dah aku takut aku kan abah aku takut dia kata Anak dia pun tak apalah abah tak ada apa. Eh. Abah jangan duk takut anak dia duk du pujuk-pujuk dia mun okey. Anak dia pun tanya dia abah nak naik ke Batabang abah. Hantu ni bukan dia tahu. Hak dia tahu mai ya. Anak dia duk Google Google ni apa? Firefly malindo boleh tak? Dia kata menantang apa pula tu? Kapal terbang lah Dia bukan lagu bewak korak dah kapal terbang lah malindo Firefly ni. Tak nak dengar ni. Anak dia pun tekan Google lepas tunjuk gambar. Dia tengok-tengok dia kata yang ni tak mau dia kata kipas angin duk kat luar panas dia kata ni. Hantu aku lawan rang. <laughs> dia kata ni kapal terbang ni mazak kipas angin duk kat luar aku tak mau panas dia kata. Tu apa nak naik kapal terbang apa? Aku nak naik mah Meh. Dia pun tak apa pu, anak dia pun beli. Hari nak balik anak dia dia bawa pergi ke lain. Bawa bawa pi anak dia kata apa? Saya ni bukan boleh masuk sampai dalam kapal terbang apa? Kapal terbang ni dia bukan lagu bas boleh hentak sampai atas. Tak leh apa? Ha ah, jangan buat aku curang. Oh. Gagak terus hamba tu. Dek tak apa saya pi hantar abah dekat tu abah masuklah. Ya. Ha jangan buat aku tu lagi oh. aku nak pi kepala batas tak tahu aku sampai Mekah pula lagi dah eh tak ada sampai Mekah abah. oi eh. Kepala terbang ni bukannya sama anak dia kata lagu ni lah senang abah masuk abah tunggu orang sebut mah orang sebut Malaysia Airlines kepala batas abah ikut abah jangan takut duduk lepas takkan tinggal. ni aku nak masuk lagu mana lah. lagu mana ni macam mana lah orang kedah lagu mana orang kedah ni dia pelik macam tu lagu macam tadi saya mengajak di Masjid Ar-Ridwan. Orang tanya saya, Ustaz, orang Kedah ni dia minum ke dia makan? Tak, orang Kedah dia tak ingin minum, dia ingin makan ayam. Sebab tu orang Kedah dia tak ingin dahaga, dia ingin lapak. Amoi lapak ayam sebab apa? Sebab dia makan ayam tu kan. Macam mana dia tak ingin macam mana? Lagu mana? Lagu mana eh? Anak dia kata abah masuk masuk Depa abang je Malaysia Airlines apa masuk. Masuk masuk dalam kapal terbang tu abah tengok ada kerusi abah duduk. Pak dia nak bagi baca tiket tu mana dia reti. Tiket kapal terbang tu. Dok tulis orang putih pula. Dia ni hanya boleh baca so, abang Jawi lah ya, ni. Kitab Jawi dia boleh baca mana dia reti baca tulisan-tulisan Rumi apa ni. Am anak dia kata abah masuk, abah nampak je kerusi abah duduk. Dia pun sami'na wa ata'na. Dia masuk-masuk dengar orang panggil apa, dia pun masuk terus dalam kepala Kebetulan hari itu masuk pula aku pintu depan. Masuk-masuk pintu depan, jumpa bisnes kelas dulu. Anak dia beli ekonomi. Hak jenis pak kursi belakang tu. Dia pergi duduk masuk kursi seorang-seorang. Dia masuk-masuk, dia duduk terus. Pramugari pun tak kata apa lah. Ingat dia beli hak bisnes. Habis orang semua naik pramugari duk tekan-tekan tengok-tengok tak cukup orang. Pusing tiga empat kali tak cukup seorang duk panggil nama dia apa semua. Cek-cek bisnes kelas patut ada tiga orang jadi <laughs> empat. Depa pun pipi tengok tiket. Ha dia kata pak cik. Tempat pak cik di belakang. Ha ni bukan tempat pak cik, tempat pak cik di belakang. Dia kata apa? Hm, tak apa, tak mana, pun, tak apa, tahun ni pun sedap dah, duduk dia kata tak apa. Memang sedap lah bisnes. Pramugari kata tak boleh pak cik. Pak cik beli hak kursi belakang, tak boleh duduk depan. Eh tak apa eh, kita sampai sama eh. Ha ni jenis tak betul tapi tak mau berubah ni. Dengar kata anak dia tu orang Taman Medan ni. Dia ni. Kan? Anak orang tua kalau nerang ni dengar kata orang Taman Medan ni. Puas, pramugari tu duduk halau pi duduk belakang. Dia tak mau pergi. Sampai kesudah, dia tak mau pergi. Lah kali pramugari ni tak tahu nak buat macam mana masuk pi tempat terebah abang kan kapten. Okey. Ada masalah kita ni, masalah apa pula? Ada masalah pak cik ni dia beli bisnes apa ya, ekonomi, dia pi duduk bisnes. Kapten pilot tu kata apa Apa halau lah dia pi belakang. Kami lima enam orang dah duk halau dia tak mau pi belakang ni, kap. Kapten tu kata hampa masalah macam ni pun hamba nak suruh aku ajak ke? Aku suruh hampa jaga orang pun tak boleh. Yang aku nak jaga kapal terbang. Oh, kapten ni duduk beli tiap. Tak, kami puas dah buat dia tak mau pergi. Dia kata tentu ya Kapten ni pun keluar habis. Hei, dia kata yang ni pun aku juga. Kapten cerdik lah. Tiga celik tapi lah bau. Kapten ni pun pipi. Assalamualaikum, Baji. Waalaikumsalam. Eh, main mana? Kulang nerang. Ha, ni nak pergi mana? Main rumah anak. Main rumah orang? Sorang Ya. Ni pak nak balik mana? Nak balik Kuala Nerang. Ah, oh, dia buat terkejut kapten ni. Ah, oh, awak duduk tangan ni. Pak cik tu kata awak pak cik. Hey, tak boleh pak cik. Kuala Nerang kena duduk belakang. Yang ni orang Ipoh. Pak cik duduk tak ni lepas tinggal pak kat Ipoh tadi. Terus angkat beg Pergi duduk belakang tu ni kan tempat Kuala Nerang. Bukan payah kapten tu oh, kan. Sebab tu nak abak jangan duk ketegak lagu orang tua Kuala Nerang ni lah nah. Kita main mengaji benda tak betul, ustaz tegak, ustazah tegok kena berubah. Ni nak bagi faham Islam cara kita nak mensyukuri nikmat Islam. Yang kedua. Dosa yang kalau buat boleh tercabut iman kata Abdul Qasim Al Hakim apa dia? Wa dan yang kedua terqal Khawfi ala dhahab al iman. Yang kedua. Orang yang tidak takut hilangnya iman. Dosa yang kedua ni apa dia? Dia tak takut kalau iman dia ni hilang. Faham? Faham? Lagu mana Ustaz? Lagu ni. Dia tak pernah belajar macam mana nak jaga iman. Dia tak pernah nak tahu apa dia di antara perkara-perkara yang boleh merosakkan iman dan boleh mencalar serta merosak, menjahannamkan iman. Dia buat benda yang dia tak takut. Contoh, lawan ni, lawan yang ni. Orang kata A, eh, dia kata B, Quran kata C, dia kata D. Dia boleh duduk buat lebih kurang dengan agama Dia boleh cakap lebih kurang dengan agama Dia tak takut yang iman dia ni boleh rosak Al-Quran kata A Dia kata B Islam kata ni kita kena tutup aurat Dia kata zaman dulu boleh lah Orang duduk pakai tudung Sebab apa? Sebab orang dulu ni padang pasir Nanti duduk kena rambut oh, Dia boleh cakap lagu tu Dia boleh duduk cakap benda yang boleh rosakkan iman Yang ni tak mahu Yang ketiga Wasalih Az-zulmu ala ahli islam Yang ketiga Dosa yang boleh mencabut iman seseorang tu apa dia? Kata Abu Qasim al-Hakim Az-zulmu ala ahli islam Dia buat benda zalim sesama orang islam Dia anaya sama-sama orang islam Di antara benda yang kita rajin Dia menganaya ni orang islam ni apa dia? Saya nak abang kita ni perangai kita suka berhutang tapi tak bayar. Ada tak perangai dulu tu? berhutang ni tak tak tahu bukan dia nak perlu duit tak mana tapi dia suka berhutang orang bila dia berhutang dia tak bayar yang ni kata Abu Al Qasim Al-Hakim di antara dosa yang boleh mencabut iman seseorang daripada Anas bin Malik radhiyallahu an Anas bin Malik kena Anas bin Malik sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik sahabat yang antara di kalangan tujuh orang sahabat dia duduk nombor tiga yang paling banyak riwayat hadis Nabi SAW Anas bin Malik dia kata satu hari awsan Nabi SAW rajulan bisalatin Nabi satu hari Nabi pesan kepada seorang lelaki ni tiga benda Nabi pesan apa dia yang Nabi pesan akthiru zikral maut Nabi kata yang pertama aku nak pesan dekat hang ni apa dia? Hidup ni kena banyak ingat kepada mati. Sebab apa? Yushriluka amma siwa. Dia akan melalaikan engkau daripada benda-benda lain. Maksud benda lain, benda-benda yang tidak berfaedah. Ni Nabi suruh. Nak tambah iman, nak bagi tegak iman, Nabi kata. Tadi benda yang boleh rosakkan iman. Yang ni Nabi nak habak pula. Apa dia? amalan, perbuatan yang kita kena buat nak bagi iman kita ni strong, iman kita ni kuat. Nabi kata yang pertama, aksiru zikral maut. Hampa kena banyak ingat kepada mati, Nabi kata. Sebab apa kena banyak ingat kepada mati? Dengan banyak ingat kepada mati ini akan melalaikan kita daripada buat benda-benda yang tidak berfaedah. Benda-benda lain tu nak ingat kepada mati ni kena buat lah, apa pun. Ada orang dia nak ingat kepada mati. Dia saja duk pitak dekat wallpaper handphone dia. Buah muka dia Al-Fatihah. Ada kawan dia Dia pergi buah muka dia. Dia pergi buat gambar tu bagi nampak lagu warna kelabu. Dia tulis Al-Fatihah. Tanya dia buat, buat lagu ni. Ingat berkata kita satu hari nak mati. Ada orang dia pergi beli dah batu nisan dia. Ni lah diletaklah rumah batu nisan dia Al-Fatihah nama dia tarikh beranak tahun beranak mati tak tu ada orang ada orang dia pergi beli keingkapan dia buat simpan ada orang dia buat kandang macam-macam lah janji benda tu boleh ingatkan kita kepada mati bila ingat kepada mati kita dengan dunia ni dia akan berpada-pada sebab apa orang lah ni jadi jahat malam? Jadi jahat. Dia tak takut yang tu, dia tak takut dia boleh. Sebab dia tak ingat mati. Dia tahu yang hidup dia satu hari akan mati, dia tahu. Bukan tak tahu. Tanya dia, hang tahu ke tak akan mati? Tahu. Tapi orang tu sebab yang awak duduk kat kedai kopi lagi. Tok bila ni bang, pergi keluar anak angkong. Ha, Tok Bilal ni duk panggil, pergi keluar anak angkong. Habis la ilaha illallah anak ongkong duk temai. Ambil duk buh sembat telah balik. Duk panggil ni. Dah dia dak buat tak heran dia duk tolak dam sobat tu. Kan? Duk tolak dam. Tiga rakaat maghrib orang bayang tiga kali dia naik haji dah atas dam tu kan. Ha. Kita bayang tiga rakaat maghrib dia tiga kali naik haji. Haji ni sakit berapa kali? Haji tak bayang. Tu dia buat cerita ada pak dengan anak nak tegur. Anak nak tegur pak. Pak ni pula rajin buat kerja mayang dak. Anak ni pula mayang rajin kerja malas. Dua-dua tak betul. Anak nak tegur pak, pak nak tegur anak. Satu hari keluarga dia buat pertandingan main dam. Dia main dam tu. Main dam anak dia pun boleh makan dam pak dia. Ha. Makan apa? Hmm. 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 Pak dia duduk tengok memang hang ni kuat makan kerja malas. Pak dia kata makan dalam. <Susuk> Pak dia kata hang ni memang kuat makan kerja malas. Anak dia kata haram mentua ni. <Susuk> Pak mentua dia kata. Pak mentua dia pula jalan-jalan. Ha, haji. Anak dia duduk urut dagu nak pi haji kena bayang dua bah dia kata kan. Dua-dua tak terpakai bila dok bang ni dok panggil dia ambil semayang hayya ala hayya haram tak main syurat agung pantang lepas nak main syurat nak angkat diri dia jadi AJK pegang pula AJK biru dakwah ah. syurat tak pernah main masjid tak pernah main eh tuan-tuan kita ni nak mati maklum. Maklum sedak tak yang maklum nak mati satu hari lagi? Sedar ustaz. Dah sedar, Kena buat persiapan. Sebab tu Nabi pesan kepada budak ni. Nabi kata pada dia. Hang kena banyak-banyak ingat kepada mati. Bila banyak ingat kepada mati. Dia akan melalaikan kamu daripada benda-benda lain. Yakni benda-benda yang tidak berfaedah. Itu yang pertama. Wa'alaika bisyukri. Nabi kata yang kedua dapat apa-apa nikmat syukur sama ada yang besar ataupun yang halus nikmat nikmat dapat dengan syukur sambut dengan syukur bala dapat sambut dengan sabar bala kita ni bukan tahu perancangan Allah Taala dia buat kat kita ni kita bukan tahu tuan-tuan nak jadi apa esok kat diri tuan-tuan pun tuan-tuan tak tahu Tiba-tiba kita ni duk komplain qada dan qadar Allah Taala ni pasal Jadi pagi saya kuliah duha dekat Masjid Ar-Ridwan Hulu Kelang. sebelum nak kuliah duha waktu tu ustazah apa ke nama? Ha duk masuk TV tu apa nama? Apa ha, pak dia nama Musa tu. Lah. Ha Nur Hafizah Musa. Dia selak, tama saya keluar selak kedua. Ustazah Nur Hafizah Musa ni satu saya nama dua. Saya pun sampai-sampai lepas -sampai, bawa duk minum apa ni AJK dia duk minum duk sembang tu tengok-tengok-tengok dia punya program tu dia duk tunjuk. Tengok-tengok baru ni lepas panggil apa nama penyanyi, penyanyi tu yang hebat tu, Ameng Spring. Ameng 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 kan, Ameng Spring tu main buat perkongsian. Saya duk tanya lepas macam mana perkongsian dia apa? Lepas menduk cerita, saja ni kita nak cerita ni Kata perancangan Allah ni kita tak tahu Kadang-kadang kita nampak perancangan tu Eh awak lah Allah Ta'ala buat lagu ni ke aku Awak lah Rupa-rupanya lepas kita kena musibah Baru kita tahu Ya Allah Dengan musibah ni ni Kemanisan-kemanisan aku dapat Ameng spring ni tuan-tuan Dia masuk penjara Tuan-tuan boleh lah panggil dia main sekali Kutip-kutip duit panggil dia main Daripada terangganu tu Main daripada terangganu Bukan nak bayar 80 ringgit kan panggil dia meh buat perkongsian orang, -orang ni dia kadang-kadang kita mengajar agama ni tapi kalau mai ada orang pula dia duk balas dengan perkongsian hidup dia dia lagi kuat lagi strong dia ni masuk penjara satu malaysia tau kes dadah masuk penjara ni kes dadah mak dia ni duduk dalam kampung mak dia duk kat dia mak ni sampai mati mak tak mau pergi mana nak duduk dalam kampung lah orang tua-tua Syok duduk dalam kampung. Anak dia kata, jom pergi duduk Kuala Lumpur. Oh, tak maulah Kuala Lumpur. Mak ni lah, baik mati lah. Mak tak mau pergi mana duduk-duduk dalam kampung ni. Mak kena-kena dia kena tangkap. Mak dia pun keluar. Tak ada yang mati, keluar lu dalam kampung. malu Kena ni. Yang tangkap dia tu pula. Kawan dia, yang setiap malam duduk pergi kelak malam dengan dia. Kawan yang duduk mabuk dalam kelak malam dengan dia apa ni. Kawan ni polis dia tangkap Amin Hari dia kena tangkap tu Kawan tu yang pergi tangkap dia Sebab apa? Kawan dia kata Aku tengok hang ni tak boleh tegur dah Tak boleh tegur dah Orang cakap hang tak mau dengar Ini dia cara nak tegur hang Sumbat masuk duduk dalam jarah Tengok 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 Dia kena yang tu 20 tahun 20 tahun dia punya jangka masa dah Ringan-ringan main akhlak dia baik apa semua Kim tu jatuh hukuman 5 tahun dia Bagi kat dia Duduk dalam jarah ni maklum. Tentang boleh bayang lah. Boleh bayang. Saya ni duduk mengajak dalam jarah dulu ni. Duduk mengajak. Setiap bulan saya duduk mengajak dalam jarah. Tapi jenis kita ni baik. Tak, boleh masuk lama jarah kena gam. Jenis orang baik lagu saya ni. Orang soleh lagu ni penjara pun tak mahu ke kita. Duduk <tuk> masuk dan mengajak dan dalam dan jarah. Saya dan masuk dan mengajak ni pun. Dan masuk tu gerun. Kena-kena-kena gam. Tengok pedai ayam tu tau pedai ayam Mangga tu sama besar kan menyepak Kan? Ha? Kita duk tanya ni besar lagu ni orang boleh terlepas Dia kata terlepas tu dia boleh lari Kita masuk dia main duduk bawa tu dia duduk bawa tu tsriik! Aku ni main nak mengajak bukan nak main rompak Eh dia kata prosedur Kita kata Pintu pertama Ada apa-apa bawa kat dalam Bawa kat dalam apa pegang bagi satu tag Handphone apa tak mah duduk kereta semua macam Tutup tu dia main buka lah kekang Kita pun langkah lah duduk kekang Dua kali Dua kali lah Hak ni kedegang Hak ni kedegang Sama dia tutup kedegang tu Jantung Eh tuan-tuan tak percaya Terus pergi Ngorak jenis orang Tengok orang buah Sumbat bila tiga, tiga minggu ke kan, tiga bulan lah kan? Terus tengok Nak tengok tu dalam jangka Nak boleh masuk Pergi ke ceramah boleh tiga empat lapis Duduk-duduk ah, duduk-duduk-duduk Masuk. Kita pun masuk mai tengok adat ah jenis penjara, dia penjara Reman lain apa semua ni. Duduk dalam tu Maklong, dia bukan tahu apa jadi kat luar. Setakanan ni Maklong ni, masuk dalam jara bini duk kat luar. Bini ni tak ada kerja apa, duk kerja cikgu Kafua nak mati. Eh. Dulu kita duk bagi duit. Ha oh, dia mula fikir macam-macam, tak ada orang mengorak bini aku. macam-macam. Oh, oh, oh. Jiwa ni duk dalam ni, tekanan jiwa ni. Mak sakit tak boleh pergi tengok Allah. Mak mati Allah. Dia jadi macam nak gila duk dalam dia. Hak yang duk tangkap dia apa semua ni peminat-peminat dia. Satu orang pegawai penjara kata memang Hang duduk dalam penjara hang ada pegang prinsip orang luar. Hang kena pegang prinsip orang dalam penjara apa dia? Hanya fikir apa yang duduk dalam tembok ni ya? Apa yang duduk dalam tembok ni hang kena fikir. Mak hang nak matika ya hang nak anak hang nak matika hang tak boleh nak buat apa, hang tak buat apa. Tentang bayang. Jiwa, tekanan jiwa tak tekanan jiwa. Bila duduk dalam tu, Allah Taala bagi hikmah dia apa dia? Dia boleh khatam al-Quran dan menjadi ahli al-Quran dalam penjara. Allah punya atuk pula dia nak mengaji ni. Allah punya atuk, satu orang guru penyara guru Al-Quran, dia buat silap apa dia kena masuk penyara duduk satu bilik dengan dia. Ha. Allah punya atuk, Pak Syekh ni tak tahu dia buat silap apa kat luar tu. No. Adalah dia buat silap Pak Syekh Quran ni pun. Hikmah Pak Syekh ni buat silap boleh masuk mengaji orang dalam penyara. Dia duduk doa ya Allah aku nak mengaji Al-Quran nak aku nak jadi ahli Quran apa. Hmm, esok Pak Syekh tu masuk. Guru uh, Quran. Ni dia ada tarik Quran dalam jarah. Syekh tu pun bicara, <laughs> bicara ramai terkelepas keluar pula dah. Duduk 3-4 bulan, Syekh ni keluar. Dia kata, keluar pulak dah, aku baru nak mengaji. Dia berdoa, berdoa, 2 minggu lepas tu, Syekh tu sangkut, saya tukis lagi, masuk pula Syekh ni. Duduk dalam lokap yang sama. Lepas kata, kalau cerita tu jadi lagu kartun, tapi tu lah. Lima tahun dia duduk tu dia boleh khatam Quran, dia boleh belajar tajwid, dia boleh belajar taranum. Dengan Al-Quran tu dia kata dulu kalau dia duduk dalam penjara dihina dia kata tapi dengan Al-Quran tu Allah memuliakan dia dalam penjara orang hormat dekat dia. Dia ni jadi ada layanan yang istimewa sikit. Dan tuan-tuan cuba tengok bila Amin ni tuan-tuan tengok bila dia keluar daripada penjara ada ada orang pandang dia sebagai seorang penyendaya. Ada. Tak macam arti-arti yang lain. Bila keluar ni kita mendia ni dadah pada dulu. Amin ni dia keluar. Seolah-olah cerita hadiah duduk dalam jarak tu tak ada. Hikmah tak dia masuk dalam jarak Kita bukan tahu. Kita bukan tahu. Sebab tu nikmat yang Allah Ta'ala bagi dekat kita Ulama kata sambut nikmat tu bersyukur dengan syukur Bila hang bersyukur dengan nikmat yang Allah Ta'ala bagi ke hang Fa'innahu ziyadatun fin ni'mat Dia akan menambah nikmat dalam hidup hang Nikmat Allah Ta'ala akan tambah bila hang bersyukur Yang ketiga ni Nak bagi kental iman kepada dia Wa'alaika bidua Hang kena rajin-rajin berdoa Jangan putih harapan dengan doa. Sebab apa? fa innaka la tadri mata yustajabu lak sebab hang tak tahu doa hang bila Allah Taala nak makbul Jangan sekali dua minta tak mau dah Sekali dua minta tak mau dah Sekali dua minta No Kena minta Lepas minta Kena minta Lepas minta Kena minta Sebab Allah suka kepada hamba yang meminta Allah benci kepada hamba yang menyombong Tak mau minta apa daripada dar Allah Lagi kita minta Lagi Allah Ta'ala suka Jangan kita minta sekali dua Ustaz doa pun Allah Ta'ala tak pernah bagi apa Saya minta sihat jadi sakit Minta kaya makin miskin Minta senang makin sempit Hang tak tahu apa yang Allah nak bagi ke hang kita tak tahu bila Allah Taala nak mustajabkan doa kita. Tiga benda yang merosakkan iman dan tiga benda yang nak menguatkan iman. Saya tinggalkan kepada ibu ayah sekalian sebagai mukadimah kepada pertemuan kita pada malam ini. Mudah-mudahan Allah Taala memberikan kefahaman daripada apa yang kita baca sebagai mukadimah pada malam ni. Wallahu alam, kita buka kitab kita. Ah, merelok Buka kitab kita. Kita 40 hadis penawar hati. Kitab matlong dengan patlong tu saya beli hak jenis halui. Hak saya ni besar. Yang ni Sebab apa yang dia kecil? Ada sebab saya beli. Walaupun dia kecil, tapi tulisan dia besar sama. Yang kedua, senang nak bawa dalam bank untuk bawa pi mana-mana untuk mengapai. Kalau besar lagu ni tak bawa. Tambah besar lagu ni lagi tak bawa. Kita ni mengaji maklum Pak Long. Bukan takat nak baca main mengaji nak. Saya nak minta kalau ada perangai lagu tu, tobat buang. Tobat lagu mana? Jenis duk main mengaji, habis mengaji, kitab tu duk lembek, cabut pula bulan depan. Amal lagu tu. Hmm, bukan orang lain nak main malam ni. Kan? Kadang-kadang dia beg tu, dia ada beg tau, beg khas. Beg surah Al-Hijriah, beg Majid Jumhuriah kitab-kitab dia pergi mengaji selungut dia ambil ilmu dia tak ketahuan ustaz ni kitab mana dia main ni dia buka kan ni dia cabut yang ni malam ni eh kawan dia kata tu malam esok buruk balik yang ni ya? ha, yang tu ustaz besar kita halui dia kata harga tu kan jadi saya beli yang kecil tu untuk abang maklum senang nak buat pergi mengapai harga tak main 10 ringgit mau nak pergi beli kitab 45-60 6, 10 cerah masa depan lagu tu eh nak hafal lah Long Sebab Nabi kata siapa yang hafal 40 hadis daripada sunah-sunahku, wajib kepada dia pertolongan aku pada hari kiamat. Lah ni Long cuba tanya, Pak Long cuba tanya umur berapa dah? Banyak dah umur ni. Hak duduk depan saya ni ada yang 50, ada 60, hak 20 ni perasan boleh kira. Kan? Semua <tong> tengok hmm. Hmm kulit macam buah riang dot nah tahu riang dot ke dah ha tahu riang dot sini tahu riang dot kan kedot belaka dah mata tu pun empat kali tenyih baru nak nampak muka ustaz kan maknanya lama dah hidup bukan tua lama kan lama cuba tanya dalam dada kita hadis ada berapa Pak lontak kat jangan tanya ayat Quran tanya hadis tu dulu nak balik nak dapat pertolongan Nabi kelak di akhirat kelak. Ada berapa hadis dalam dada? Ada dua puluh. Hadis tu inamal amal lu kau niat. Korang pun nak tambah pun nak hadis tu. Ha? Sebab tu kita mengaji. Tuan-tuan perasan tak? Maklum perasan tak? Bila kita mengaji hadis ni maklum. Hadis ni dia banyak 40, angka 40. 40 hadis Imam Nawawi. 40 hadis yang ni. 40 hadis yang ni. 40 hadis. Awak dia tak boleh 15, awak tak boleh 18. Rupanya dia ada orang putih panggil significant. Bila 40 ni, Nabi kata, siapa yang hafal 40 hadis daripada sunnahku, wajib kepada dia pertolongan aku pada hari kiamat kelak. Waktu tu bukan siapa boleh tolong lah. Sayang macam mana kat bini tak boleh tolong apa dah. Sayang macam mana kat lelaki tak boleh tolong dah. Sayang kat suami maklum. Mat, abang boleh tak tolong sayang. Tolong apa aku pun tak tahu lagu mana Anak-anak tak boleh tolong mak bapak. Mak bapak tak boleh tolong anak-anak. Yang boleh tolong kita siapa dia? Nabi SAW. Tuan-tuan nak balik berjumpa dengan Nabi. Bawa lah hadis ni. balik sama. Kita ni sunnah dah lah tak buat. Buat tapi tak banyak, tak banyak. Sunnah kita tak banyak, Pak Long, Pak Long, ada tak? Sunnah pakai saban kita tak buat. Saya pun tak pakai. Sebab apa? Rasa mahkota tu berat sangat. Berat sangat rasa mahkota tu. Awak ada apa? Nama apa? Jamaluddin, ada Tak ada Jamaluddin, tak ada Najib. Pun tak ada lah. Ha, tak apa Dia tanya je, jangan nak marah pula. Tanya kan. Tak ada, nama Jamaluddin tak ada. Tak ada. Ada masalah ke? Tak ada. Ada orang cari. Tak ada atas bawah kot. Kau dia habis ini dia nak main, dia tak main. Kan? Dia pergi ke tempat lain. Ha, abang ni dia nak mai. Ada nama Jamaluddin. Balik dah, balik dah. Dia kata balik dah. Tak, tak. Ha, balik dah. Hmm. <coughs> pasang dah hantu ni kuasa ni hebat nak mai surau dia tak mai. <coughs> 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 tu bini dia mai cari kan ha? pasang dah balik lagi baik <coughs> Geng kuliah maghrib ni bukan ni percaya sangat dah bang tak Kan? Muhur boleh jadi. <laughs> Baik. Apa ya <apa>, 40 hadis. <laughs> Macam-macam. Baik mari kita baca mukadimah lagi malam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fi darin amin ya rabbal alamin. Mukadimah. Adam muka surat apa mukadimah? Muka surat Zaitun ah. Baik. Hati manusia adalah tempat pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Ia merupakan tapak semayan iman tempat bertunas dan bercambah ke seluruh anggota badan dalam bentuk amalan yang merupakan bunga atau buah daripada apa yang telah tertanam di dalam hati baik hati ni kata Tok Syekh kita dia ni pandangan Allah tempat Allah Ta'ala pandang Allah dia bukan tengok harta benda kita banyak mana. Jangan dok belagaklah kita besar, rumah besar, bini lawa, suami hensem, anak ramai, duit banyak. Allah tak pandang. Sebab yang tu aku yang bagi kat Wallahu ghaniyyun wa antumul fuqara. Allah ni yang maha kaya, kita ni miskin. Miskin tak ada apa. Bukan takat miskin. Allah Taala panggil hampa ni fuqara, Hampa ni fi, mi, fi, apa ni fakir. Fakir di bawah lagi benda miskin. Tak ada apa maklum. Allah yang bagi, Allah yang berkuasa cabut. Ada orang Allah Ta'ala limpah kepada dia macam-macam rahmat. Tak syukur Allah Ta'ala tarik sekali terduduk. Terduduk Allah Ta'ala tarik sekali. Duit banyak, banyak duit. Kata benda banyak. Allah Ta'ala tak tarik pun duit. Ha? Allah Ta'ala tak tarik pun harta. Ha? Allah tak satu penyakit dia dalam diri. Ha? Kesah. Tak pernah tenang hati takut jadi miskin. Tak tenang. Sebab tu Nabi kata, "Laisal ghina an kathratil arad." Bukan orang kaya orang yang harta benda banyak dah. Walakin ghina ghina nafs, yang kaya kaya hati, kaya jiwa. Kita ni duit tak banyak malam ni hamal malam ni duit banyak tak banyak mana ustaz ada sikit-sikit tapi hati tenang. Rumah tak besar lagi orang. Orang lain rumah tarik depan tarik belakang rumah kita nak tarik apa duduk atas flat. Tarik nak pergi terjun Betul kat atas pula orang Duk atas Nak boleh kenaik atas tu pun maki selah Bodoh pak yang buat ni pun dah Tak buat lift Rumah dia tingkat lima atas tu 60 anak tangga Naik tingkat tembak lagi okay? Penat Main pula orang ada depan rumah Duduk urut tengah belakang ma. Langkah naik pula atas tembak pula Allah duduk atas tapi hati tenang maklum rumah tak besar mana tapi anak-anak jadi elok ya Allah tuan-tuan ni'mat oh rumah kecil tuan-tuan bayang rumah orang yang besar tak duduk sekali duduk dalam bilik anak duduk dalam bilik bini duduk dalam bilik tak ada TV seorang satu kita tak ada TV satu tu penuh kat depan orang tamu ha kena anak dia pula badan lagu saya tiga orang sudah tak, tak muat dah tak celuih dah lena ke orang tamu tuan-tuan ni'mat satu TV tengok empat-empat lima orang seronok tak malu rumah orang besar dalam bilik tu semua TV nak turun makan kena whatsapp dalam geruk turun-turun makanan siap dah makanan siap dah kawan saya orang ulu kelak rumah pakai waki-toki mak hang mana mak hang Bini dia jawab, "Ya, paham kan." Ha. Rumah besar. Rumah kita kecil ya Mak Long. Nikmat dak Mak Long? Tengok nikmat dia datang tu. Bilik ada dua bilik ya satu. Bilik ya pula pintu sekerat. Nak mandi pun nak bimbang takut cucu duk main sucak dengan tuan kan. Ha. Cucu dia balik. Pintu tu pun Elok sikit pada jamban Menteri Pasola kan Cucu dia bica nampak habis hati orang tu kan Aku budak ni lah Ni'mat maklum Sebab tu jangan ada tengok rumah orang besar Rumah kita kecil ni'mat Duduk dalam tu anak-anak jadi elok Subhanallah Tengok anak rasa tenang Tengok bini rasa tenang Ada rumah, orang, orang rumah besar Bergaduh anak pinak ni ya Allah. Makan dekat meja makan bergaduh tak boleh. Sebab tu saya kadang-kadang tengok tang tu nampak kebaikan balik kita duduk rumah kecil. Rumah kecil. Kita duduk rumah apartment alhamdulillah. TV ada satu duduk ramai-ramai. Berebut nak tengok TV. Yang pak nak tengok gusti, mak nak tengok syurga yang kedua. Berebut. Syaklah abang orang nak tengok syurga yang kedua ni. Sabrina tahu tak Vivi tu bini kedua Daniel tahu tak nah, dia tengok eh ustaz tengok ke tertengok ha maklum tengok tak tak jangan mohon okay, lah. kira ramai orang mohon kira mati risalah saja je tengok hati sebab tu orang yang kaya hati ni ni orang yang kaya yang sebenar orang yang kaya jiwa macam kita lah duit tak banyak tenang ada duit 10 ringgit dalam pokit boleh gelap ni Tiap. Ada RM10. Ha, ha ha. ni ada RM10 pun seronok. Ha beri masuk esok. Ada seronok beri masuk. Dapat duit beri kenyih ni, lidah duk kat tengkuk ni seronok. Kenyih cak bawa balak kenyang sirih Tanya dia awak duit beri masuk. Sebab tu kita kena jaga hati maklum. Kata Imam Nawawi, rumah Allah atas muka bumi ni ada dua. Yang kata rumah Allah, rumah Allah ni ada dua di atas muka bumi ni. Yang pertama masjid dan surau. Yang kedua hati. Sebab itu jangan letak selain kecintaan Allah dalam hati kita. Yang lain jangan letak. Cinta kepada isteri, tak pada tempat dia. Cinta kepada anak-anak, tak pada tempat dia. Cinta pada rata benda, tak pada tempat dia. Guru saya kata, ustaz saya waktu saya mengaji dulu dia kata pada dia. Kamu nanti ke depan ni bila belajar dah berjaya ada kereta simpan kereta dekat garaj jangan simpan dalam mati ada duit simpan duit dalam bank jangan simpan dalam mati ada pingat kebesaran simpan dalam almari jangan simpan dalam mati sebab hati kamu adalah ruang kecintaan kepada Allah lain daripada cinta kepada Allah jangan letak dalam mati tu sebab Allah nak pandang dalam mati kita Ah tutup cerita kata, kata. Sambung. Hati manusia adalah tempat yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai wadah ataupun bekas kepada fitrah, akal dan hikmah. Oleh itu, hati sonobari adalah sentiasa jujur dan benar walaupun terkadang mulut pandai berbohong dan tangan pandai mengambil sesuatu yang haram, tapi hati hang tak boleh nak berlakon. Apa yang hang terjemah daripada hati itulah yang akan diterjemahkan oleh per perbuatan. Hati manusia pula adalah raja bagi seluruh anggota badan. Ia merupakan sumber pergerakan dan tindakan hati. Apabila hati itu baik, maka akan jadi baiklah seluruh anggota badan. Dan apabila hati itu rosak, maka akan rosaklah seluruh anggota badan. Seperti apa yang telah disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang berbunyi, ala Wa inna fil jasad mudghatan idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasada fasada al jasad kullu ala wa qalb bukhari wa muslim perhatikan sesungguhnya dalam badan seorang itu ada seketul daging nabi kata dalam setiap badan manusia ada seketul daging seketul daging Apabila ia baik, maka baiklah seluruh anggota. Seketua ini bila dia baik, habis satu anggota jadi baik. Dan apabila ia rosak, maka akan rosaklah seluruh anggota badannya. Ketahuilah, itulah yang dinamakan hati. Sebab tu kita bila orang buat jahat, kita kata apa dah? Gamuk hati. Ha? Sampai hati. Awak tak kata sampai mulut. Kawan tu maki kita, Ya Allah, maki. Ya Subhanallah. Maki ni jangan dok kata lah bodoh, bangang, bahlul, baru. Bila dia kata lagu tu kat kita, contoh, contoh. Kita dok baca dalam Facebook. Ada seorang artis nikah dengan satu lelaki, akhirnya lelaki tu cerai dengan bini. Yang pertama, contoh. Ni berlaku dekat Colombia. Tahu cerita, tahu cerita. Tahu. Ni bukan macam cik bawang kan, kan? Ni macam Facebook lah. Ha. Lah ni macam bawah ramai. <laughs> dia dok baca. Dia kata apa dekat lelaki tu? Kita kata apa? sampai hati dia buat lagu tu kat bini dia, sampai hati. Awak dia tak kata sampai mulut. Laki maklong, tampak maklong, sepak maklong, terandas dekat dinding. Sampai hati abang yang buat bukan hati tangan. Ha! Huh? Sampai tangan abang buat kat saya. Tak ada. Sampai hati. Ada satu makcik tu dia main jumpa saya. Suami dia ni duk pukul dia. Duk main tanya saya nak buat macam mana. Saya kata minta lah cerai. Dia duk pegang. Kena penampak. Pak jari dekat ke bibi. Main jumpa saya. Kena lagi ustaz. Saya kata minta lah cerai. Lepas lelaki duk naik kaki tangan dekat kita ni. Tak lah kalau saya cakap saya nak menikah dengan siapa Habis cari lelaki hat tangan kudung Saya kata InsyaAllah dia tak tampak dah makcik Makan menggunakan tangan <guluh> Bukan menggunakan tangan, guna kaki makan Kenapa yang kita kata sampai hati Kalau hati dia tak boleh buat Hati dia tak gamak buat Tangan takkan naik Kalau hati dia tak gamak cakap Mulut takkan keluar Betul tak? Laki maklum pergi mengorak janda lain. Gamak abang sampai hati abang menduakan saya. Kalah hati dia ni. Saya baru ni program dekat satu tempat. Awal bulan baru ni. Habis tu saya jumpa dengan seorang Datuk Seri. Dia tu pergi program. Datuk Seri tu dia kahwin tiga orang. Tinggal dah seorang tinggal dua. Anak lima belah. Untuk. Gigi depan pun tak ada sebatang dah. Anak lima belah. Cakap ni maklum nak nampak bibi. Anda sembang mesti tengok orang tak nak gigi depan. Bila tuan nak tengok abang tuan ya. Cakap lagu tu. Saya kata kan tuan ni gigi pun tak ada anak 15 dia dengar lati kan. Bini dia maklum kat terbaru umur 23 ke 30. Ha 23 kot. 23 anak 6. Nak 6. Uh. Dia kata ustaz, ustaz ada kemampuan kereta boleh beli, rumah boleh buat, makan boleh hebat, nombor boleh. Tapi ustaz tak menikah dua kerana takut bini tak masuk syurga Saya kata nanti haram orang tu ni. Ha. Ya. Ha nak buat-buatlah jangan duk duk du, gempar aku tak masuk syurga pula. Saya tahu tak masuk syurga pula. Saya mula nak panas. Eh? Dia kata Allah akan tanya kita. Oh. Allah tanya kita. Tanya apa? Malaikat mai masa kita nak ni, duk kena ni. Ha awak dia tak menikah. Tak mampu. Ha jangan nak mohon tak mampu. Kereta boleh beli, rumah boleh buat. Ya nu ya ni boleh awak hantar ni tiba. tak bukan tak mau menikah bibi bini tak bagi. Han, takut kat bini tak takut kat Allah masuk neraka dia kata. Saya kata haram orang tua ni. Buat hadis kita, ni hari kita orang tua ni. Ha ni hadis orang nikah ramai maklum. Saya bukan saya takut bini, saya takwa takut bini tua hak tu masalah saya kan nikah ni ya Allah kalau tak mampu tak payah lah maklum lah amal dia kira duit yang ni pun keadilan tak boleh bagi kat bini ha? bini dia hebat dah nak nikah nikah tukar semua rata benda pun nama dia hatta kereta duk main ceramah pun pun nama dia abang pergi ceramah berjalan tobat aku tak nikah dah saya kata ha? kita boleh kata kat orang sampai hati sebab tu hati ni tuan-tuan penting. Baik. Maka hati yang baik akan menyuruh anggota badannya membuat kebaikan. Dan sebaliknya, hati yang rosak akan menyuruh anggota badan berbuat kerosakan dan kemaksiatan. Kalau hati kita sihat, sebab tu dalam kata-kata Imam Syafi'i dia kata pada dia. Cerita bahawa hati sihat. Imam Syafi'i kata, An-Nas kulluhumul maut. Sorry, Imam Ghazali. Dia kata, An-Nas kulluhumul maut illa al alimun Manusia ni kebanyakan mereka ni mati kecuali orang berilmu. Mati di sini mati hati. Mati hati. Hati mati boleh dihidupkan dengan salah satu caranya ilmu. Sebab tu kita kena main mengaji. Wal alimuna niyamun dan orang berilmu ni pula kelena. Ilmu ni yang kelena dalam diri kita. Illa amilun kecuali orang yang ada amalan. Hati mati menghidupkan hati dengan ilmu. Ilmu akan lena menghidupkan lena tu ilmu tu dengan amalan wal amilun al orang yang beramal ni pula akan ditipu illal al mukhlishun kecuali mereka yang buat amalan dengan ikhlas tuan-tuan nampak tak kaitan hati nak hidup dengan ilmu ilmu nak hidup dengan amalan amalan nak diterima dengan keikhlasan sebab tu bila hati kita ni tak dihidupkan dengan ilmu sebab tu majlis ilmu ni dipanggil sebagai majlis zikr majlis zikir Zikir ni makna peringatan. Ilmu ni dia zikir. Hati nak kena hidup dengan zikir. Yang pertama hidup dengan ilmu. Yang kedua kena hidup dengan amalan. Hati ni kena hidup yang kedua dengan amalan. Faham tak Imam Ghazali nak Hati akan mati kalau tak ada ilmu. Ilmu takkan hidup kalau tak beramal. Maknanya yang nak menghidupkan hati ni yang pertama dengan ilmu yang kedua dengan amalan yang ketiga nak hidupkan hati ni dengan apa dia? dengan keikhlasan kita nak buat amalan kena ada ilmu maklum berapa ramai orang tu buat amalan tak ada ilmu ilmu Allah ta'ala tak terima amalan dia semayang buat semayang tiru-tiru Allah ta'ala tak terima semayang dia puasa tiru-tiru Allah ta'ala tak terima puasa dia sebab apa tak tahu kita tanya dia puasa sebab tu kita nak puasa tak berhari dah tentang ni zaman ni akhir dah rejab syaban ramadhan ramadhan tahun ni jatuh pada bulan lima kot bulan lima kan ha, tak berhari lah lah bulan tiga dah bulan empat bulan lima sebulan lebih lah kat dua bulan aku tu lah eh, puasa pula kita ramai ha, pula dah kita terawih penuh pula surau penuh lepas tu habis terawih tinggal orang asli ni ni orang asli ni orang asli surau muka ni Mati seorang, kurang pula dah. Ha? Surau masjid ni pun ada orang asli tau. Malam ni yang ramai ni, bukan dia main setiap malam ramai aku. Ni dia pilih ustaz. Oh, ustaz ni kau seronok ke bi? Main pula ustaz je ni, slow ni. Duk bermula, bermula, tak habis-habis. Baca kitab. Haram tak cakap lagi. Bermula tajuknya. Ha nah. Ha. Pada menyatakan masalah haid. Ha. Mem ngaji kuliah muslimat tu, seorang-seorang tu haid putih 16 tahun dah. Dia ada cerita masalah haid. Ha. Bermula hai. Mula lagi Lepas kata aku ingatkan nak habis dah kan Duk bermula Bermula Sampai tak berhenti hmm, Cerah masa depan mampu kita Sebab tu kena ada ilmu malu Kita nak pergi haji dan umrah Tak ada ilmu Allah tuan-tuan Rugi duit Berapa ramai orang duk pergi Mekah tu Dia tak ada ilmu Pergi Dia pergi Kaja tanya kita ustaz baju bah mana mahal Mekah ke kan, Madinah? Haram tak tahu lah lagi tanya baju bah dah. Tu kalau beli cerik mais tu balik boleh lepas ke? Pi nak buat ibadah luang duk kira ceret mais ceret mais. Huh. Dia tahu lah. saya ingat saya bawa tahun 2012. Saya bawa 4 orang Samsing Kamundu son orang pendang. Gang Sarep 2 lah. Kita buat kursus dia haram tak masuk. Dia duk belok rokok oh, daun kat luar. Kita duk main kita, kita kata masuk, ada ah, dia kata bukan payah mana balut kain haram tu. Dia balut macam kain cukin tuan-tuan tu, tahu kain tolak. Dia pelaga depan dia selit, dia pelah selorong kat depan. Turun dekat masjid Tanaim jenuh istighfar maklum atas VN kan. Dia langkah nampak Langkah pula nampak Langkah pula Long tu Astagfirullah lah Astagfirullah Astagfirullah Mata tak pejam kan Saya kata apa dia ada Astagfirullah Long tu nampak habis Ustaz Saya kata tengok lah ni, Bila lagi dia nak tunjuk Aku tak nak tengok lah Dia kata <laughs> Saya turun pegang tangan Pak Long ni Tarik-tarik Saya tarik, kata Pak Long pakai apa Nampak korang habis dia boleh jawab relax dia kata biar pi lah ustaz. Oh, dia pun nak tengok tanah haram ni kali pertama mai ha. Hang tengok bagi puas kata. Lah. Pi tak ada ilmu. Tawah, tawah. Saya duk abang dah. Saya kata ni kita nak keluar ni nak ambil kita pernah nama hotel seorang satu. Kok lah tak tawah, tawah berpecah seorang ramai masa tu. Saya kata balik tunjuk kat Arab hotel ni Tunjuk kat kat tu dia walk late sampai ke hotel Saya kata ni kita berjalan ni Kita tengok ni menara jam apa semua ni Tengok bagi cam belakang Masuklah masjid Habis baca doa masuk masjid Saya kata okey tu kaabah Saya pergi turun Saya akan berjalan slow-slow Jalan dekat-dekat Kalau lah gen Turki ke gen Indonesia Kami belah masuk Tahu-tahu kan gen Turki Belah begitu kita Pergi nak belaga kita ni tahu saya kata kalau berpisah pusing bagi cukup tujuh Tu nampak dia, dia tulis Sofa Masuk pikuk bawah tu Saya tengok tangan tu lagi Bawa, bawa, bawa Allah Ta'ala nak tunjuk Pat Sarip Dol ni hilang Hat lain semua ada. Pat ni yang hilang Saya tunggu dekat kat 45 minit Oh tak jumpa Saya kata tak apa Jom kita pergi Sa'id bagi habis Lepas dulu Habis Sa'id Balik hotel Hapis Sa'in saya pun duduk tunggu Tunggu pula kat jam Kot-kot lepas duduk lintas kot Sa'in tu kan Tak lintas-lintas Datang ni 3-4 orang ni Di mana pula saya kata ni 3-4 orang Balik eh Balik pergi hotel pun tak ada Zaman tu whatsapp-whatsapp mana ada lagi Tak pecah peluh saya Kami bayi makan tengah hari pun tak balik-balik Saya kata berdoa sungguh pak ni Mai orang kata tak boleh lagi mereka ni Ustaz Tak balik lagi saya pun keluar nak pergi cari tengok-tengok balik dah Ken ihram tinggal bawah atas tak tahu hilang mana dah tiga orang ihram tu lah mengengkak ya balik dia tengok-tengok itu -tengok, -tengok barua tu dia terus panggil kita barua kita main dengan dia dia tinggal kita barua semua Game, game pendah saya tak kata apa saya nak terkeluar saya kata pergi mana baru balik barua tinggal kita cari tak jumpa dia kata kan saya kata main duduk rehat tu. Duduk rehat duk tarik nafas. Saya tanya dia boleh berapa round tadi? Hmm boleh tiga. Eh haram apa ni tawah buat tiga round. Empat lagi. Allah pun faham ramai nak berjalan pun payah dah kata. Ah. ah saya kata sudah dah buat ni. Eh haram hilang dah satu. Saya pi ya saya. <laughs> saya tanya dia saya pi. Saya tak ada. ni dia. Dia kata kawan dia. Alam ilmu apa, faham tak Kita duk mengajar, faham tak Sebab tu kita ni maklum Nak hidupkan hati kata Imam Ghazali Dengan ilmu Yang kedua dengan amalan Bila ada ilmu baru nak buat amalan ni mudah Yang ketiga amalan tu pula Nak bagi hidup, kena ikhlas Jangan ada maksud lain dalam kita buat ibadat Sebab tu saya cerita Itu saya cerita dah dalam live kita Itu ni saya cerita balik lah Orang oh, sini tak dengar Ada seorang Menteri agama Dalam sebuah negara Dicerita dalam kitab Irsyadul Ibad Ada seorang Menteri agama Satu hari Raja ni panggil dia Raja panggil dia Panggil titah Main mengadap Dia pun main mengadap Ampun tuanku Beribu ampun sembah patik harap dia ampun Patik datang mengadap Atas arahan Dan titah perintah tuan ku Dia pun main Bahasa istana kena jaga. Muka ni mai ada apa tu tuan ku panggil saya. Ha tadi tu. Ha, dia apa mai? Aja kata Datuk Seri, ya tuan ku. Beta nak tanya tiga soalan kepada Datuk Seri. Beta nak jawapan yang ringkas, padat dan tepat. Tak mau duk panjang-panjang syarah buang sejam tak mau. Nak pendek-pendek ya. Beta tak ada masa nak dengar ceramah lama-lama. Ya ampun tuanku, apa dia tuanku? Beta nak tanya Datuk Seri apa dia yang dikatakan dunia? Apa yang dikatakan akhirat? Apa yang dikatakan iman? nak raja, apa ni menteri agama nak jawab? Ilmu tak ada. Naik jadi menteri pasal jejak kuat. Panin dia. Dia kata ampun tuanku, bagi masa kat patik buang seminggu patik nak boleh cari jawapan dia kata bukan tak boleh jawab kau jadi menteri agama apa ni pelahap di negara banyak dah ni. Tiga jawapan ni kata dia nak bagi tiga soalan ni kata dia bagi jawapan. Patik kurang periksa tuanku. Okey, balik ambil masa seminggu. Dia pun balik cari jawapan tak jumpa seminggu. Dia pergi mengadap pula, dia kata kat tuanku patik tak ada jawapan. Murka lah raja. Aku angkat -ang, jadi menteri agama tanya tiga soalan tak boleh jawab. Lupa hal. Ajar ni marah Ajar ni orang kot dia Menteri agama tu orang kulan rang Lu apa hal Lepas tu dia minta lagi Masa 4 hari kat raja Dia kata ampun tuan ku bagi masa 4 hari lagi kat batik Raja kata Hang ambil lagi 4 hari Kalau hang tak boleh jawab lagi 4 hari Aku lucut semua jawatan hang Pai. Dia kata tak ada pilihan raya dia tu jawatan dia pun jadi tak tentu arah. Jadi tak tentu arah. Allah balik rumah tidur tak lena. No, jawatan nak hilang. Raja dah murka. Esok pagi dia bak kat pengawal dia. Apa jangan ikut aku. Aku nak jalan. Aku nak tenangkan fikiran. Aku nak pergi cari jawapan. Raja tanya. Jalan, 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 jalan. Sampai dekat satu kampung. Dia pun masuk dekat satu hutan. Dia duduk rehat bawah pokok. Rupanya hutan ni. Kebun seorang orang tua. Seorang pakcik ni. Dia masuk-masuk dia tengok pak cik tu duduk rehat, tenang elok. Dia tengok hantu-hantu, hantu kampung duk buat kerja, duk kutip ni, duk kutip duk, ni apa semua kan. Dia pun duk tengok. Habis hantu tu buat kerja main tengah hari, matahari naik duk atas kepala, duk cucuk atas kepala, hantu ni pun pergi rehat bawah pokok dengan mentari agama tu. Assalamualaikum. salam. Tuan ni orang mana saya tak nak nampak pun kata orang ni. Saya Datuk Seri dok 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 Oh menteri agama tu kah? Ya saya. Eh tahun ni masuk calon sini kah? Eh dah dia kata. Tu yang main sini pasal apa? Saya ni duk pening kepala pak cik. Raja tanya saya tiga soalan saya tak boleh jawab. Soalan apa? Dia tanya apa dia dunia, apa dia akhirat, apa dia iman. Hai, eh, hey, bukan tak boleh jawab, tak boleh jawab. Menteri agama tak boleh jawab, tak boleh jawab, ilmu tak ada. Lepas tu, raja kata kalau tak bagi lagi masa 4 hari, dia saya dah ambil 2 hari, tinggal 2 hari lagi pak cik saya kena lucut jawatan pun semua tak ada pilihan raya saya hilang jawatan lah kalau pilihan raya pun bukan lama ada pakcik bulan depan ni kot kan contoh orang tu kata tak apalah jangan duk bimbang mah kita makan nasi dulu orang tu bawa keluar makanan makan saya tak boleh makan pakcik saya nak jawapan orang tu kata tak apa sikit aku bagi jawapan pakcik ada ke jawapan dia? ada pendek, ringkas, padat, nah, tepat iya, apa dia yang kata dunia tu pakcik? Cik? tua tu kata dunia ni datuk bukan payah. Apa-apa amalan yang kita buat kita nak tinggal. Tu dunia. Ringkas, padat, tepat. Orang tu jawab. Dunia ni ya, apa dia dunia? Apa amalan perbuatan yang han buat yang hendak nak tinggal. Tu lah dunia. Oh. Akhirat. Akhirat apa amal perbuatan yang hamba buat Yang hendak buat balik pertembahkan kepada Allah Ikhlas kepada Allah Tanpa ada unsur keduniaan La ilaha illallah Senangnya jawapan ha? Pakcik apa ada iman Antara tu kata iman Aku jawab lepas semayang Dia kata dia pun mayang zuhuk apa habis mayang zuhuk menteri agama dia tanya cik apa dia iman orang tu dia senyum orang tu ambil saki baki makanan tadi orang tu tak di tengah-tengah padang tak semena-mena keluar seekor anjing main makan orang tua tu tanya kat menteri agama nak tahu tak apa dia iman nak tahu pak cik hampir makan dengan anjing tu woi apa ni saya menteri agama bukan nak makan anjing ha, nak jawapan makan tak mau jawapan dia makan dia pun duduk tengok anjing tengok jawatan tengok anjing tengok jawatan dia kata, pada hilang jawatan, baik makan dengan jin. Sekali ini ya. Orang politik. Pih dia pun duduk sila tepi jin. Gaya dia nak makan sungguh, orang tua tu pergi cekak leher baju belakang ni, orang tua tu angkat. Iman adalah setiap perbuatan yang kita buat kerana Allah, walaupun rugi daripada sudut keduniaan. Hang ni orang tak ada iman. Teriak menteri agama dia lari balik jumpa raja. Dia habaq kat raja tiga jawapan tu. Habis jawab habis habaq, raja tu pun seronok. Dia kata ampun tuanku patik minta patik nak berhenti jadi daripada jadi menteri agama. Apa pula? Sebab patik tak ada ilmu, patik dapat jawapan ni baru patik tahu patik ni hamba dunia, bukan hamba akhirat dan orang tak beriman. Raja tanya dia hantar jawapan ni daripada mana? Dia pun nak saya dapat daripada seorang orang tua. Raja tu kata titahkan orang tua tu main jumpa dengan aku. Duk sat dia pergi panggil orang tua tu, dia ajak pi istana. Bila tengok-tengok saja orang tua tu, raja ni terus hormat. Sebab apa? Orang tua yang bagi jawapan kepada dia tiga soalan tu adalah Imam Al-Ghazali. Ni dia, iman. Sebab tu iman tempat dia dalam mati. Jaga hati bagi molek-molek. Jangan dia buat lebih kurang. Kalau hati itu jadi baik. Dengan iman. Dia akan jadi baik. Kalau tempat iman itu tak ada dalam hati. Sebaliknya tempat maksiat. Akan jadilah kemaksiatan. Pada mulanya. Hati setiap insan adalah baik. insya Allah Ayat tu kita baca pada bulan lima. Wallahualam. Wa jadi ya. Ngaji puan bagi sejak lebih. Eh. Perut melapak lah. Ini apa yang bilang ni? 4 hari bulan 3 2018. Tanda petang tuan insya-Allah bulan 5 kita sambung. Bulan 4 saya tak mainlah, abang Azza. Bulan 4 saya tak main. Saya main pula bulan 5 insya-Allah. Bulan 4 saya akan ada program di Mesir. Bulan 5 saya akan main pula jumpa tuan-tuan insya-Allah. Jadi pada malam ni sebelum saya nak tutup, sebelum saya nak tangguh ni tuan-tuan ada sikit perkongsian yang saya nak jadi malam ni macam biasa siapa yang nak menyumbang untuk Yayasan Ar-Riyadah sehari tabung ada di belakang sana cuma saya nak buka peluang tu ni sebelum semayang siapa nak menyumbang menyumbang saya siap dalam tabung yang akan diletakkan oleh petugas saya di luar sana sebab saya nak kena tolak segera untuk saya ada temu janji dengan orang saya ada jamak saya siap dah siapa yang nak menyumbang sehari sebelum semayang tabung ada di belakang sana petugas saya buat naik sehari ni tuan-tuan boleh ambil boleh tak sumbangan tu segera dan yang kedua siapa yang nak dapatkan produk boleh dapatkan di bawah sana siap-siap sebab saya siap nak tolak dengan kadar yang segera insyaAllah nah. yang kedua bulan lima ni saya main saya akan bawa resit wakaf untuk pembangunan masjid Yayasan Ariadah lah ni takat lah ni kita dah siap dah komplek kita apa semua dah siap dah jadi kami pihak Yayasan Ariadah kami dah mengambil untuk mengambil hasrat untuk membangun sebuah masjid yang bernilai RM4 juta ringgit. Saya nak buat di mana? Bukan di Malaysia, saya nak buat dekat Yala Thailand. Di Jamiah Islam Al-Sheikh Daud Fatani. Tempat saya belajar dulu. Saya nak ambil di situ. Saya dilantik menjadi pegawai kepada unit khas lah ni. Jami'ah tu tuan-tuan kalau tuan-tuan pi tengok tuan-tuan teriak. Melahirkan bilangan ulama yang cukup ramai. Bangunan kelas dia tuan-tuan hanya ada bumbung sahaja, dinding tak ada. Lantai hanya tanah. Para kaki tangan dia dah berkhidmat hampir 25 tahun. 25 tahun berkhidmat satu sen satu bat pun dia tak ambil duit daripada jamiah tersebut jadi saya tengok bukan kita nak reda tengok pembangunan tempat kita mengaji ni teruk jadi saya kata tak apa Lepas beli tanah siap saya kata tak apa bahagian masjid serahkan kepada saya saya nak buat saya kata insya Allah saya akan cari sumbangan kepada anak-anak murid saya masjid ni kalau siap tuan-tuan hak semayang dia bukan 2 300 orang ribu orang anak-anak murid akan semayang jadi saya akan buat mas resik wakaf tu pada bulan lima jadi, balik pergi tengok duit-duit tu, buat mah bulan lima ni. Kita nak buat 4 juta, tak banyak eh. Bagi seorang 100 ribu, jadi. Eh. Seorang 100 ribu, eh, hasilkan mau banyak. Nak seorang 100 ribu ke, tak kat mana ni lah. Tuan-tuan ada adik-beradik, tuan-tuan tolong abang kat kakak kita, kat abang kita, mah kita buat masjid. Tentuan kalau boleh collect duit adik-beradik, wakaf atas nama arwah mak dan ayah. Mak dan ayah kita tinggal kata benda, tolong wakaf. Ini masjid. Siapa yang membangunkan masjid rumah oh Allah Allah akan bangunkan satu mahligai kepada dia dalam syurga Saya nak buat 4 juta ni tuan-tuan saya nak buat Yayasan Aryadah akan buat Siap tuan-tuan kita pi. Siap masjid tu kita pi. Saya dalam tak umum apa Saya baru duk semang-semang ada orang bagi dekat saya Belah ribu dah saya hantar dah baru ni jadi bulan tiga ni saya akan pergi uh, 27-28 saya ada ceramah dekat Majlis Agama Islam Yala dan saya akan pergi ke tempat tu saya nak tengok tamanan ni bulan 4 saya akan pergi pula saya akan forum di jamiah tu bersama dengan ayah saya untuk kita nak cari dana pembangunan bangunan kelas saya lepas lepas lantik jadi pe pegawai tu saya kata saya tak mau tengok dah mak apa ni jamiah ni teruk lagu ni eh tuan-tuan saya nak abang macam mana bukan nak hina tapi nak abang tapi lepas ni ikhlas kerja maklum satu sen tak ambil gaji ikhlas kerja tentang tuan mesti tengok dak dulu bangsa orang tu, du, orang duk duk jemuk sekarang. Tak nak tengok Ustaz. Biasa tengok dak cerita anak bapa. Piramli ya. Oh. Kan dia pi tengok tu orang duduk buat sekerap dekat tu kan. Bumbung bangunan kayu. Dinding pun tak ada. Tak kursi mengaji dulu tu. Kan? Bumbung bocok Allah tentang tuan Saya kata saya tak reda, orang nak tengok. Para alim ulama keluar cukup ramai daripada jamiah ni 50 tahun dah lepas punya usia 25 tahun dah Ni saya kata tak apa Yang bangunan kelas Pihak universiti tuan cari duit Saya nak tumpu untuk masjid dulu Maklum nak buat tak masjid ni maklum? Duit saya 5,000 dah saya bagi Tuan-tuan nak buat tak masjid ni? Jadi siapa nak buat buat oh, maklum duit pada bulan 5 Pada bulan 5 nak buat duit Jadi malam ni khusus untuk dana pengurusan dan pembelaan membela anak-anak yatim pelajar tahfiz dan juga apa nama fakir miskin yang kita duk bela yang setiap bulan tu 85 ribu saya setiap bulan kena cari 85 ribu setiap bulan tu tuan tapi saya berani pergi galas lagi saya nak buat bangunan mereka tu sebab apa saya yakin rezeki daripada Allah saya tengok Allah Ta'ala bantu saya banyak dah saya Duk abak kat anak saya, kat bini saya, kat ayah saya apa. Lepas saya buat masjid ni, kalau Allah Ta'ala nak ambil saya pun saya dah reta dah Saya nak buat juga masjid ni tuan-tuan. Tuan-tuan tak bagi duit pun saya nak minta juga. Saya nak buat masjid ni. Kita buat lah seorang sikit maklum lah. Kerana kita harap nak buat sebiji, pakai tak ada duit lah kita ni. Nak ambil mana 4 juta maklum ni. Kan? Nak ambil mana? Orang cucu telur pun tak boleh buat apa. Dah 4 juta nak pergi cekau mana. Tapi kita dapat seorang bagi 10 orang, seorang bagi 100. Eh. Insya-Allah. Walaupun seketul bata tu kita bagi masjid, maklum, masjid. Bukan kita nak buat bangunan kelas, masjid. Bukan nak buat surau, masjid. Ha, nak abang ni. Waktu-waktu semayang seribu, dua ribu orang tu, setiap masa ada-ada. Kita buat surau masjid, kat kampung kita, kat taman kita, hmm, ada lah Zuhur empat orang. Dua insiden, dua mati, tak ada lah. Yang ni budak-budak akan guna 24 jam masjid ni. Tempat mereka akan mengaji kitab, tempat mereka akan semayang. Ribu orang yang sentiasa ada ada dalam tu. InsyaAllah tuan-tuan buat maduid pada bulan 5 nanti. Malam ni siapa nak menyumbang untuk pengurusan. Jadi saya minta kat tuan-tuan kalau boleh setiap bulan nanti infak lah. Tuan-tuan saya tak tahu dah. Sebulan saya kena ada 85 ribu kalau boleh tuan-tuan konsisten seorang 20 rm 30 tu pun dah banyak meringan dah beban kami di Yayasan Ar-Riyadah insyaAllah Wallahu alam bismillahirrahmanirrahim Allah manfa'na bima'alam tana wa'alimna ma yanfa'una wa rizukna ilma yanfa'una wa zidina ilma Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu bika min hal ahli nar sallallahu alaihi Muhammad walhamdulillahi alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dengan sunnah ya kerana di sana ada setengah ulama dia bahagi ada lima hukum ya ada sunnah yang hukumnya wajib ada sunnah yang hukumnya sunat ada juga ulama sampai berpandangan ada sunnah yang hukumnya haram